Hai, untuk tutorial kali ini saya ingin menunjukkan cara bagaimana membuat armor sumo Bluetooth menggunakan M-block. Pertama, anda perlu sambung wayar dari DC motor kiri, wayar oranye M2 bilik dan wayar merah M2E pada blok Arduino shade. Dua, anda perlu sambung wayar dari DC motor kanan, wayar coklat M1 bilik dan wayar kuning M1E pada blok Arduino shade. Tiga, anda perlu sambung Bluetooth pada pin yang disediakan, VCC ke G, ground ke G, TXD ke A3, RXD ke A2 pada blok Arduino shade. Empat, sambungkan wayar bateri pada V-in. Lima, download Arduino remote dan ikut setiap langkah seperti di dalam video. Enam, sambungkan wayar USB pada Arduino. Tujuh, buka perisian M-block pada komputer anda. 8. Ikut setiap langkah seperti di dalam video.
Sudah siap semua Bluetooth? Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi di tutorial seterusnya.